What's up guys, welcome back to Cashman Channel. Apa kabar semuanya? Harap korang dalam keadaan sihat walafiat. Malaysia dan Indonesia sama-sama kita hapuskan COVID-19. Jangan lupa pakai mask, stay safe, kita keluar. Kalau ada benda penting saja boleh keluar lah kan. Kalau tak ada benda penting, duduk rumah diam-diam. Korang layan YouTube. So guys, ramai sangat komen untuk suruh aku react balik Vina Fun. So aku lama tak tengok Vina Fun ni. And aku tengok ini pun video dah bulan Mei. Aku pun nak tengok Vina Fun dengan Fatan Malik bro. Vina Fun dengan Fatan Malik bro. Dua-dua ni memang aku teringin gila nak tengok diorang collaborate. So diorang dah collaborate pun. Aku terlambat collaborate dalam cerita Di Luar Le Dulhania Ali Jaenge dalam lagu Tu JD Kato. So kita lanjut ke video ni, okay? Ayuh, kita play. Lama dulu tak tengok. Kuat sangat ni. Ni siapa ni? Oh, ni talent-talent dia. Laju kan? Oh, Vina Fun. Talent-talent dia bro. Oh, mantap. Right. Allah. Pulang balik. Vina Fun, Fatan Malik, bye. In collaboration with Fatan Malik. Aku memang dah lama aku cakap dekat video-video lepas aku nak tengok diorang dua ni collaborate. Sekarang dah ada, kita layan. Lagu paling famous waktu tu. Hui, baik. Shahrukh Khan. Kejul. Cerita ni kau tengok banyak kali tak bosan ni. Dua-dua ni king apa orang panggil King and Queen. King Queen Parody. King and Queen of Parody. Tujhe dekha to ye jana sanam. Pyar hota hai deewana sanam. Muka dia betul habis feeling tu. Mantap gila. Kajol. Pyar hota hai deewana sanam. Ab yahan se kahan jaye hum. Ni king dengan queen bhai. Collaborate. Memang gila-gila. Tujhe dekha to ye jana sanam. Tu aku rasa asap vape tu. Bila tengok lagu ni kan, teringat apa? Bob Sentuhan Vasquez kan. Lama dah tak layan Bob. Korang mesti tahu Bob Sentuhan Vasquez. Vasquez paling famous kat Malaysia. Tengok ah, best. Lawa rumput dia.
mana ni? Kencing. Rasta ya. Main kya kaha? Aku ingat mati-mati aku ingat salji tu. Sekali pasir dah. Ni mantap lah. Itu yang mantap ni kan. Kau nak dapat salji. Nak dapat salji dekat sini mana nak dapat babe. So, yeah, improvise the the apa apa the apa-apa je lah. Ni layan tu. Macam salji tu nampak. Style gila. Oi, asap babe. Style. Habis dah. So gang, settle. Bro, Fatan Malik dengan Novina Fun collaborate kan. Memang mantap lah tu. Aku baru tahu weh. Weh tak apa. Janji aku dah tengok. Aku punya permintaan dah tercapai. Memang aku teringin sangat nak tengok Fatan Malik dengan Novina Fun ni bergabung. Mantap lah power. Plus lagu dorang carry pun lagu best. Lagu paling famous. Antara lagu yang filem Shah Rukh Khan yang paling best sekali tengok kan. Kena cakap apa lah kan. Kena cakap apa lagi. Semua benda memang memang paling power lah. Dia punya lokasi, dia punya baju, dia punya miming, dia punya berlakon memang best. Expression semua best. Tak cakap apa. Layan, enjoy ya. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment dan subscribe Catsman channel. Kita jumpa di video berikutnya. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao. Stay safe gang. Stay safe. Assalamualaikum.